Kita boleh berdebat tentang sel apakah yang paling menarik di dalam tubuh manusia. Tapi, pada saya neuron adalah dalam kedudukan lima teratas. Hakikat bahawa neuron adalah penting dalam otak dan sistem saraf kita dan ia juga bertanggungjawab ke atas fikiran dan perasaan kita, pada pendapat saya meletakkannya dalam kedudukan tinggi antara sel-sel lain. Jadi, apa yang saya ingin lakukan ialah tunjukkan kepada anda bagaimanakah rupa neuron dan kemudian kita akan bincangkan bagaimana ia berfungsi yang melibatkan komunikasi melalui transmisi isyarat yang bergantung kepada isyarat yang diterima. Jika saya lukiskan satu neuron, uh, biar saya gunakan warna lain. Baiklah, saya ada satu neuron dan ia kelihatan seperti ini. Jadi di bahagian tengah kita ada soma dan saya akan lukiskan nukleus. Ini adalah nukleus sama seperti nukleus sel sel lain. Dan soma dianggap sebagai badan neuron dan neuron akan mempunyai bahagian yang terkeluar. Ianya kelihatan seperti ini. Anda mungkin pernah melihat lukisan seperti ini dan bahagian-bahagian ini dikenali sebagai dendrit. dan dendrit dendrit ini nampak seperti dahan-dahan pokok. Jadi di sini kita ada dendrit. Dan di sini selalunya adalah tempat di mana neuron menerima isyarat. Kita akan bincangkan tentang maksud penerimaan dan penghantaran isyarat dalam video ini dan dalam video seterusnya. Jadi, di sinilah tempat neuron menerima isyarat, maka itu adalah dendrit. Dan di sini ialah soma yang bertindak sebagai badan neuron. Dan kemudian kita ada apa yang boleh dilihat seperti ekoneuron, ianya dipanggil sebagai axon. Saiz neuron adalah selalunya normal seperti sel lain tetapi akson boleh berbentuk panjang dan juga pendek. Contohnya, di dalam otak kita akan ada akson yang kecil dan ada juga akson yang panjang di dalam bahagian saraf tunjang atau di dalam salah satu anggota badan kita. Jadi, akson boleh memanjang sebanyak beberapa kaki tapi bukan semua akson neuron adalah sepanjang itu dan inilah jarak yang akan dilalui oleh isyarat biasa di skena akson uh, jadi ia kelihatan seperti ini di bahagian hujungnya ia berakhir dengan terminal akson di mana ia akan bersambung dengan dendrit lain ataupun tisu ataupun otot yang lain jadi di hujung akson kita akan ada terminal akson saya akan cuba lukiskan dengan cantik jadi kita ada axon dan ini ialah terminal axon. Dan bahagian yang menyambungkan soma dengan axon dikenali sebagai axon hillock. Anda boleh lihat ia berbentuk seperti benjolan yang memulakan pembentukan axon. Ah, saya tersilap ejaan. Dan kemudian kita akan bincang tentang bagaimana impuls bergerak apa yang membuatkan mereka bergerak adalah sel-sel penebat di sekeliling akson. Kita akan bincang dengan lebih lanjut tentang ini dan sekarang kita akan lihat struktur anatomi dahulu. Jadi, ini dipanggil sel Schwann dan gabungan sel-sel ini pada jarak tertentu di sekeliling akson dikenali sebagai salut myelin. Maka, sel-sel Schwann membentuk salut myelin. Dan saya akan lukiskan satu lagi di situ. Jadi kita tuliskan di situ sel Schwann atau salut myelin. Dan ruang-ruang kecil di antara salut myelin ini pula dikenali sebagai nodus Ranvier. Saya rasa ia dinamakan sempena Ranvier. Mungkin dialah yang menemukan ruang-ruang kecil yang tiada salut myelin ini. Jadi ini adalah nodus Renvier. Seperti yang saya katakan tadi, isyarat akan diterima di sini dan kita akan bincangkan maksud isyarat dan isyarat ini boleh datang dalam jumlah yang besar. Maka kita ada satu isyarat di sini, di sana dan mungkin satu isyarat besar di sini. Dan gabungan isyarat-isyarat ini akan bergerak ke arah hilok dan jika ianya cukup besar ia akan menyebabkan keupayaan tindakan ke atas axon yang kemudian akan menggerakkan isyarat ke hujung axon dan di sini akan bersambung melalui sinapsis ke dendrit atau ke otot lain dan kita akan bincang dengan lebih lanjut tentang sinapsis kemudian jadi di sini kita mungkin ada hujung terminal neuron yang lain seperti axon di dalam otak dan di sini ia mungkin sejenis neuron deria. Di sini pula ia boleh datang dari tunas rasa seperti molekul garam ataupun molekul gula ataupun mungkin ianya sejenis penderia tekanan. Kita akan bincangkan dengan lebih dalam tentang jenis-jenis neuron.